Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ni untuk simple order type for client nak buat, yang kalau tengok video banyak kali pun mungkin tak boleh faham cara order dan then buat order yang as simple as this lah yang saya nak tunjukkan ni. Okey. So, order ni dia buat macam ni je. Okay, katakanlah, okay, katakanlah kita ada ngam-ngam margin. So kita bila kita nak buat entry je, kita nak letak stop loss. Lepas tu kita nak keluar. Okay, cara yang paling mudah, okay, sebab saya tak boleh test dekat MBO ni, kita test dekat crude oil lah, because this is demo. Okay, cara yang paling mudah, kalau kita klik ni, dia akan keluar kat sini lah. Pastikan atas ni sama lah dengan apa yang kita klik. Kalau tak sama, jangan pakai tu lah. Right click kat sini, kata kalau nak buy atau sell, klik je, dia akan keluar kat sini. Boleh juga klik kat sini. So yang ni yang sama, nampak? Yang sama yang kita klik. So pilih je, katakanlah saya nak buy bullish, saya nak harga ni 6937, saya dah monitor, saya buy market. Okay, so buy market lah. So you boleh pergi dekat sini untuk buat stop loss. Okay, buat stop loss. Stop loss katakanlah nak 5 tick ataupun 10 tick stop loss. 10 tick. So place je. So tak payah nak pilih order kalau pening ke apa semua, terus buat stop loss untuk buy yang tadi tu. So place, dia terus dah masuk stop loss siap-siap. Okay, 6927, yang mana open position kita tadi 6937, sebab 10 point ke bawah adalah 27. So kalau dia hit, dia akan automatically trigger lah stop loss kita tu. So tak ada masalah dekat situ. Andai kata tiba-tiba harga naik, harga naik you profit, nampak dekat atas ni profit, nampak dekat atas ni profit, eh, katalah ni $100 long ni profit. So cara yang paling mudah juga, anda nak liquidate ke balik, anda tekan flag je. Sebab ni ada stop loss kan, pastikan anda tekan flag, jangan liquidate sebab anda nak cancel stop loss ni sekali. Pergi dekat sini, go flag, terus tutup position. Dia tutup position dekat market, current market, dan dia cancel order yang stop loss tadi. So settle. Nampak lah order yang kita dah buat tadi. Inilah dia, dekat dalam purchase and sales. Open position dah tak ada. Okay, working order dah tak ada juga sebab dia dah auto cancel. So itu cara yang paling mudah untuk order. Okay, itulah bagi saya. Kalaulah contoh nak lagi satu cara, pastikan apa produk yang you nak trade. Contoh yang ni, okay, katakanlah you ambil crude oil, mungkin you ambil crude oil 5 minit. Okay, ambil crude oil 5 minit. Okay, so you nak trade je tu daripada sini. So you dah tahu produk you dah pilih siap-siap kat sini, eh. So kalau nak cukar, ambil kat sini. Kalau katakanlah nak, bila live account you nak buat MPO V8 ke, boleh search kat sini. So ini crude oil September. Nampak kat background ni ada September terang-terang, eh. Dia bagi tahu. So tak ada masalah, you dah tahu margin you dah, margin you berapa, account you berapa, dah siap. So you just buat, buka order you dekat sini. Sinilah kan, ni tutup, ni buka. Okay, you buy market. Oh, ini macam buy, contoh lah kan. Okay, buy market, dia ada feel, dia ada feel tu, terus masuk stop loss. Masuk stop loss nak berapa, contohlah 6920, nak letak as a stop loss. So ubah ni kepada price. So bila you ubah kepada price, you boleh adjust 6920. So you place, nampak kat sini you stop loss. So dia dah masuk lah. So dah ada lah stop loss you trigger kat sini. So TP tak payah buat. Kalau nak buat TP pun boleh juga, terus buat dekat yang tadi tu. Okay, bila dia fail tu, masuk yang bracket order, buat TP yang belah atas. Cuma apa nama, kalau tak nak buat TP, you buat macam ni lah. Okay, so you akan nampak working order tu. Nampak, ini untuk stop loss lah tadi, dalam working order. Nampak ni, orders working. Okay, so tiba-tiba you rasa macam, oh dah profit lah, ataupun nak cut loss terus lah, tekan je ni. Okay, tekan je ni, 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 terus go flat.
2 flat, you dah tak ada position, you dah tak ada order. So senang, settle. So dah tak ada masalah. So boleh buat order yang lain. So kalau nak tengok balance ke position ke, you tahulah dekat sini, pergilah dekat purchase and sales. Okay, you nampaklah berapa you loss. Okay, ni dalam USD, loss $40 contohnya. Okay, dekat account summary you akan nampak. Okay, account summary you akan nampak dalam USD. So kalau kata you nak tukar dalam ringgit, kena pergi dekat sini ya. Okay, tukar reporting ni. Pergi dekat preferences ni, ni preferences. Dia akan buka reporting ni tukar kepada MYR. So balance dia akan nampak dalam apa ni lah, MYR juga. Okay, so nampak ada USD, ada MYR. Yes, tu. Okay, so jelas eh. Masih kalau ada tak faham juga, kena tanya saya lah, sebab ini order yang paling mudah lah yang saya boleh guide.